Kau ambil apa ni? Macam mana nak ambil? Ambil apa? Oi. Ni, nak apa? Tekan 4, tekan 4. Tekan 4. Ambil tu. Lembik! Banyak! Yang banyak! Hati bodoh! Lembik? Alah. Sekejap kepala mana tak ambil. Kan? Pending kan? Tak, aku main test server tadi. Wajar Asma! Main apa? Bodoh dia tak. Mana kau sini? On the way, on the way. Mana ni? Idea nama? Jump kill. Mana aku ingat tu? Lima tak lompat jadi buruk. Tak apa belakang aku ni? Lega lah. Kita boleh main ni. Tak nak mati lah bangang. Kita biasa main ni. Eh, pedih gila. Si Lilin tu dia nak jual tu, 500. Mana? ID si Lilin tu 500. Oh, sama jual. Jemat. Ha. Dia ada berapa benda ni gila? Tak apa nama 3 minyak aku. Mana Intan? Kali air buat apa? Biar. Tak usah di sana. Eh, ramai di sini. Aduh. Bodoh. Kali air memang make it ada dalam. Ada lah. Oh iya. Sebab you nombor 2. Nombor 2 je boleh. Apa nombor 1 je boleh. You. Kau sepikit sikit eh. Tengok nombor 1 tu apa? Ah lah, yang gadget tu lah. Kurang. Ayam. Jangan low dulu. Oi, ini je. Oh. Sekarang lah. Apa tu dia masuk? Bangang pula lah. Siapa yang dia belakang? Oh, cina. Ni apa ni? Sakai tu main ni. Suar ni. Apa? Apa je lah? Dia main kawin ni. Hahaha. Oh, paut. Tak kena kita tu. Kita tak kena tu pun. Kalau milih tak sakit tau. Balik no ball. Oh, seorang lah, sial. Skimak dia tepi. Hahaha, dia minta mak aku. Belau, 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 belau. Haa. Yes. Ultra kill. Instan je ya. Alah lama. Nak lama lagi tu. Kan. Power kan. Pak. Ya. Tak asal yang sesi usik aku kan. Belah. Kau apa cakap aku pal? Kudu kata. Kau
baik ni. Alah. Kena juga. Kita betul-betul fokus ni main. Ha ni. Dia nak bilik ke nak. Spam kau punya mouse. Spam. Tap tap. Ah, tekan. Tu tak kuat ni meh. Kena tu. Eh jangan lah. Mati bodoh. I won't know. Dia boleh atas mah. Bomba juga. Balik atas. Oh. Macam gapi bhai. Ai jadi you. Mana pandu wei? Siapa? Semua Nina. So I don't know. Ada nama kan? Tak tahu mana tu. Rasa ai jadi you. Ha. Ah. Double kill. Mana ada semua Nina? Seorang Nina. Dua je. Banyak Nina. MVP. Oh my God.